Tapi yang tak tahu, jadi dia guna yang ni kos kuasa 2A tolak sin kuasa 2A. Bermaksud dia adalah untuk kos lah. So kita akan buat kos 2A kan. So A kita ialah 165 ni. So 2 darab dengan 165. So kita akan dapat kos 330 darjah. Okay, yang ini tak boleh guna kosong 90, 180, 270, 360. Tak boleh. Tak boleh juga guna 30, 45, 60. So langkah terakhir kita guna ialah kita gunakan kuadran. 1, 2, 3, 4. So add sugar to coffee. So ini sukuan yang keberapa ni? 330 darjah. Sukuan yang keempat. So sukuan yang keempat kos memang positif. So tak kisah. Tak payah kisah pasal negative sign tu. So nak buat macam mana? Sini theta, sini 180 tolak theta. Ini 180 tambah theta. Sukuan keempat ialah 360 tolak theta. So dia akan jadi cos 360 darjah tolak dengan theta kita 330 darjah. So dia akan dapat cos 3. Barulah boleh guna sudut istimewa dalam segi 3. Kalau cos sebelah, sebelah ialah set 3 per 2. So ini yang sepatutnya awak dapat dekat jawapan dekat atas kertas awak. So bila saya suruh masukkan dalam aplikasi Slido tu awak tukarkan dekat calculator, dia akan dapat 0.866. Okey boleh eh? Siapa yang masih tak dapat sangat tadi? Kalau dapat mesti ada 20 respon kat situ. Okey, yang ke C. 1 tolak tangent kuasa 2, 75. Okay, cuba jawab. 1 tolak ni senang saja ni, terus masuk kat dekat formula saja, formula tangent 2A tu. So ni adalah A kita, ni A kita. 1 tolak dengan 2, betul lah kan? So tangent 2 darab dengan sudut kita. So 2 darab 75. So 2 darab 75 berapa? 2 darab 75. 75 tambah 75, 150. Okay, macam mana kita nak selesaikan tangent 150 ni? 150 berada di sukuan mana? Boleh respon dekat ruangan komen tak? 150 berada di sukuan mana? Ali Imran kata 2. Okey, Fazrin kata semua kata 2. Okey, kalau kedua, berapakah sudut rujukan kita di sukuan pertama? Tangent sukuan 2 positif atau negatif? Tangent 150 sukuan kedua positif ke negatif? Letak tanda tambah ke tanda tolak? Okey, letak tanda tolak siap-siap supaya awak mudah lupa. Okey. So kita buat sudut rujukan di sukuan pertama, kita akan buat 180 tolak theta. So tangent 150 adalah sama dengan negatif tangent 180 darjah tolak 150. Pada sukuan kedua, formula adalah 180 tolak theta. So tangent negatif tangent 30 darjah. So gunakan sudut dalam segi 3, negatif tangent 30. Oh sekejap. Dalam kita punya ni, terbalik kan? Dia reciprocal. 2 tan E kat atas, 1 tolak tan kuasa 2 kat bawah. Betul tak? So dekat sini mesti akan efek benda ni lah. So kalau kita nak terbalikkan, apa kita buat? Kita punya soalan, 1 tolak tan tu duduk atas, 2 tan A duduk bawah. Tapi dekat formula kita dia terbalik. So kalau benda ni terbalik, apa yang kita kena buat? Siapa boleh tahu? Siapa boleh bagi tahu saya kat ruangan komen? Yes, kita akan ambil salingan dia lah. Kita akan ambil reciprocal dia 1 per tan 2A. So maksudnya saya tambahkan sini lah 1 per, 1 per, 1 per, sini pun 1 per. Okay, so 1 per negatif tan 30. So awak akan dapat 1 per negatif 1 per setiga. Okay, 1 per dengan negatif 1 per setiga, kita akan dapat jawapan negatif setiga. Okay tak? Kalau okay, yes hand. Kalau tak okay, saya boleh ulang balik bagi tahu je. Okey, so turunkan tangan awak. So setakat ni okey lah. Okey, soalan pembuktian. Cosec 2A sama dengan setengah cosec A, cosec A. Okey, so kalau kita buktikan, kita kena buktikan left hand side is equal to right hand side. So bagi tahu saya, saya nak pilih left ke saya nak pilih right? Okay, suggest kat ruangan komen nak pilih kanan kiri. Okey, Sofia kata right.
Okay, orang lain nak suggestkan right or left? Kalau left lah coset 2A. Kalau right lah set A coset A tu. Okay, Ali Imran kata sebelah kanan. Yang lain? Right. Okay, kita ambil yang right. So tips dia kalau nak ambil, mesti ambil yang complicated. So kita start from right hand side. Okay, right hand side kita saling balik setengah. Set A, coset A. Okay, ada tak yang kita boleh gantikan rumus sudut berganda dalam ni? Tak ada. So ada tak cadangan macam mana kita nak proceed ni? Ada siapa-siapa boleh bagi cadangan kat ruangan komen? Kat mana saya nak proceed ni? Saya tengok dekat rumus sudut berganda, tak ada. Tak ada benda yang saya boleh guna. So macam mana nak proceed ni? Saya boleh bagi cadangan. Bagi ilham. 1 per 2 set A, coset A. Macam mana kita nak proceed ni? Tak ada cadangan? Tak boleh nak proceed dah ni? Okay, tolong bagi saya cadangan. Saya pertimbangkan cadangan awak di ruangan komen. Macam mana saya nak proceed ni? Saya nak masukkan sudut berganda, saya tak nampak pula nak masukkan. Tak ada sign, tak ada cos, yang ada set dengan coset sahaja. Apa perlu saya buat ni? Saya nak kena dapatkan coset 2A. Coset 2A ni saya tahu coset ialah sin, 1 per sin, 1 per sin 2A. Okay, Haziq Aiman kata, sekejap saya baca. Haziq Aiman kata 1 per sin A dengan 1 per cos A. Haziq kata sec A tukar kepada 1 per cos, coset A tukar kepada 1 per sin. Okay, sama dengan ayat Haziq Aiman ni lah. Okay, saya tirulah. Okay, saya follow je. So 1 per 2 sec A. Haziq dengan Faiz kata tukarkan kepada 1 per sin dengan 1 per cos. So sec ni adalah 1 per cos. Coset ni adalah 1 per sin A. Okay, so bila saya permudahkan tak nak ada bracket ni, so saya akan jadi 1 per 2 cos A sin A. Tak nampak juga, saya rearrange akan jadi macam ni. Sebarulah boleh guna sudut berganda. Sudut berganda kan sin 2A ni 2 sin A cos A. So dia akan jadi macam ni. Okay, 1 per sin. Identiti trigonometri bagi tahu 1 per sin ialah coset kan. So sudut dia apa? Sudut dia 2A. So coset 2A. Sama tak dengan left hand side? Sama. So left hand side is equal to right hand side. So kita dapat buktikan lah. Okay, boleh? Awak buat sekali dengan saya kan? Jangan melangut je eh. Okay, next. Okay, nombor 3A. Semua ni buktikan lah, kita buat sama-sama. Okay, sin 2A, 2 tita, tan tita tambah cot tita sama dengan 2. So kita nak tanah, kita kena ambil left hand side. Sebab right hand side tu 2, selalu simple. Kita tak boleh nak buat. So yang A tu kita ambil from left hand side. Sin 2 tita, tangent tita tambah cot tita. So saya nampak ada sin 2 tita kat sini. So saya gantikan sudut berganda saya yang ini. Okay, sin 2 tita adalah sama dengan, okay, kalau ada tita, awak tukar siap-siap sini tita. Jangan pergi letak A. A dengan tita adalah satu sudut yang berbeza eh. Dari segi algebra dia tu lain. Method dah betul, dia punya notation salah, jawapan pun akan jadi salah. So dia akan jadi 2 sin tita cos tita. Okay, tangent ni saya gunakan identiti trigonometri. Saya akan buat sin tita, cos tita. Tambah cot pun saya akan guna identiti trigonometri. So kita akan jadi cos tita per sin tita. Okay, apa yang saya kena buat ni? Macam mana nak proses seterusnya? Nak dapatkan 2. So berapa boleh bagi saya cadangan? Cara macam mana saya nak proses? Saya dah masukkan rumus sudut berganda, saya dah tukarkan kepada identiti trigonometri untuk tan dengan cot. Apa cara seterusnya? Tolong respon dekat ruangan komen. Okay, so Fak Dina kata yes, samakan penyebut. Bila ada pecahannya, try samakan penyebut. Okay, so penyebut dia akan jadi sin tita cos tita. Okay, cos ni kita darab dengan sin. Sin ni kita darab dengan sin juga. Yang cos sin tita ni kita darab dengan cos tita. Atas ni akan jadi cos tita. So sin tita darab sin tita akan dapat sin kuasa 2 tita. Cos tita darab cos tita akan dapat cos kuasa 2 tita.
Okay, ni saya nampak sin theta, cos theta, cos theta. Saya boleh cancel sebab dia adalah hasil darab. Okay, yang ini hasil darab dengan yang ini. Dia adalah produk. So, bila produk macam ni, kita boleh cancelkan. Sin theta dengan sin theta, cos theta ni saya boleh cancel. Tinggallah 2 darab sin kuasa 2 theta tambah cos kuasa 2 theta. Okay, sin kuasa 2 theta tambah cos kuasa theta tu apa jawapan dia? Okay, Aiman Syafiq jawapannya 1. Faiz kata 1, betul. So, 2 darab dengan 1 dapatlah 2. Sama tak dengan right hand side kita? Sama. So, left hand side is equal to right hand side. So, awak dapat proof lah. Okay, next. Soalan B. Okay, sin 4x tambah sin 2x per dengan cos 4x tambah cos 2x tambah 1 sama dengan tangent 2x. Okay, kat sini yang kena ambil left hand side. Lepas tu ada 4x kat situ pula. Okay, macam mana nak buat ni? Tengok 4 tu dah gerun dah. Okay, so kita ambil right hand side. Okay, sin 4x ni. Tengok ada 4x. Sudut berganda dia 4x. Kita belajar sudut berganda untuk formula ni ada 2 sahaja. So, apa yang awak kena buat? Okay, dia akan efek pada sudut lah. Okay, formula asal ialah sin 2A. Dengan A kan. So, kalau awak nak 4X, so sini akan jadi 4X. So, sini jadi berapa ni? Sebelah kanan akan jadi berapa? Kalau sebelah kiri yang 2A ni awak nak 4X sebab awak nak guna formula ni, awak modify dia punya sudut. So, sin 4X kat sini. So, yang ini sebelah kanan akan jadi berapa? Siapa boleh bagi tahu saya kat ruangan komen? Sofia Idana kata 2. Orang lain? Okay, Faiz kata 2X. Aiman Syafiq kata 2X. So, sini akan auto lah. Sini jadi 2X, 2X. Okay, kalau sin 4X pun sama. Cos 4X pun sama. Okay, cuma cos ni kita tak tahu nak guna yang mana satu. Ni ada satu lagi kan? Cos 2A sama dengan cos kuasa 2A tolak sin kuasa 2A. Kita tak tahu nak guna yang mana satu. So, saya tukar dulu sin 4X tu. Ni salin dulu soalan. Okay, sin 4X saya akan tukar jadi 2 sin 2X cos 2X tambah sin 2X. Okay, yang cos 4X ni, siapa nak bagi tahu saya kita nak guna yang mana satu? 2 cos kuasa 2 ke 1 tolak 2 sin kuasa 2 ke nak guna cos kuasa 2A tolak sin kuasa 2A? Yang mana satu nak guna? 1, 2, 3. So bagi cadangan kat saya, awak rasa yang mana kita nak kena guna? 1, 2, 3. Tulis kat ruangan komen 1, 2, 3. Cos 4X ni. So Fredina kata nombor 1. Haziq kata nombor 1 lah. Haziq tu 2 cos kuasa 2 tu nombor 1 lagi. Ada tak lagi cadangan? Okay, Faiz kata nombor 1. Okay, saya ikut cadangan awak eh. Saya guna yang nombor 1. So kalau nak 4X, saya akan tukar sini 4X. Sini akan jadi 2X. So dia akan jadi 2 cos kuasa 2 2X tolak 1. Okay, ni yang kita gantikan cos 4X tambah cos 2X tambah 1. Okay. Next, apa yang patut kita buat? Kita tengok. Okay, yang kurungan ni saya boleh buka je lah eh. Saya padam kurungan ni sebab dia tak ada negatif ke tak ada apa ke kan. Okay, saya buka macam tu. Tapi saya nampak kat sini ada negatif 1 dengan positif 1. So dia akan cancel kan. Yang lain boleh cancel ke tak boleh? Ini ialah cos kuasa 2. Apa maksud cos kuasa 2? Cos 2x darab cos 2x. Yang ini cos 2x sahaja. So tak sama sebutan dia. Okay, yang atas tu pun tak sama sebutan. Satu sin 2x, cos 2x, sin 2x. Okay, so next. Siapa boleh bagi tahu saya apakah ilham? Awak punya ilham lah. Untuk prosesikan seterusnya. Yang negatif 1 dengan positif 1 ni dia akan cancel each other. Dia akan jadi kosong. So tinggallah 2 sin 2x cos 2x tambah sin 2x per cos kuasa 2 2x tambah cos 2x. Okay, Sofia Irina kata faktor. Okay, lagi ada tak cara lain? Sofia Irina suggest kat saya cikgu fakturkan. Buat conjugate. Buat conjugate. Banyak ni kerja macam conjugate ni Alif. Saya nak elakkan conjugate.
Konjugit nanti kena darabkan dengan 2 cos kuasa 2 2x tolak cos 2x. Lepas tu atas tu kena kembangkan satu-satu. Okey, so kita pisahkan pecahan. Tak boleh pisahkan pecahan. Pisahkan baca faktorkan cos 2x. Okey, banyak yang bagi cadangan yang berbeza-beza ni eh. Okey, saya tengok dekat ruangan komen orang yang pertama ialah Sofie Edina kata faktor. Sama dengan Haziq Aiman dia kata faktor. So saya cuba buat faktor dulu. Kalau tak dapat kita buat benda lain pula. Okey, atas ni kita faktorkan. Sini sin 2x, ini sin 2x. Satu sebutan yang sama kita boleh faktorkan, kita keluarkan sin 2x kat luar. So tinggallah sebutan yang pertama tinggal 2 cos 2x. Okey, sin 2x dah bawa keluar jadi tinggallah 1 kat sini. Okey, yang ini bawah ni pun kita boleh faktorkan juga kot. Haziq Aiman kata faktorkan cos 2x. So dia merujuk kepada penyebut kalau saya tak silap lah. So saya keluarkan cos 2x lah eh. Saya gunakan Haziq Aiman punya suggestion. So saya keluarkan cos 2x. Ini ada kuasa 2. So bila dah keluarkan kuasa 1, so tinggal lagi 1 kan. So dia akan jadi 2 cos 2x. Ni dah keluarkan cos 2x tinggallah 1. Okay, saya dah nampak jalan dia. Okay, thank you Sofia dengan Haziq Aiman. So saya nampak sebutan dia sama. 2 cos 2x tambah 1, 2 cos 2x tambah 1. Saya boleh cancel. Cancel lah kan. So tinggal sin 2x dengan cos 2x. So sin per cos adalah identiti trigonometri iaitu. Iaitu apa? Apa identiti trigo? Okay, Sofia kata tan. Faiz kata tan. Very good. Itulah tan lah. Tan. So sudut dia berapa? Sudut dia adalah tangent 2x. Okay, sama tak dengan right hand side? Sama. So left hand side is equal to right hand. Ni sepatutnya left hand salah pula. Left, so left hand side is equal to right hand side. So kita dapat proofkan. Okay, siapa yang tak sempat ni boleh screenshot lah. Ada yang ramai left masuk ni internet tak berapa okey. Okay, siapa-siapa yang rajin screenshot lepas tu share pada kawan-kawan lah. Awak ada grup kelas awak kan yang membawang punya tu boleh share lah. Okay, yang seterusnya soalan C. Coset 2A tambah cot 2A sama dengan cot A. Okay, proceed macam mana nak buat left hand side. Coset 2A kita buat 1 per sin. Cot kita buat cos 2A sin 2A. Okay, 1 per sin 2A adalah selingan bagi sin 2A. So sin 2A tu tadilah 2 sin A cos A tu. Okay, awak nak tukar jadi cot A. Okay, awak tengok sebelah kanan awak, sudut dia adalah sudut A. Kalau awak tu tak tukar cos 2A dengan sin 2A, awak tak boleh pergi mana-mana sebab akhirnya awak kena ada satu sudut je. Dia tak ada berganda pun. So yang ini memang kena tukar. Cos 2A tambah sin kuasa 2A. Okay, cuma cos 2A ni saya tak pasti nak guna yang mana. Kita nak guna yang mana. Okay, nak guna yang mana? Siapa-siapa boleh bagi cadangan? Nombor 1, nombor 2, nombor 3. Sofia Edan kata nombor 1 atau ada soal tak sure juga. Online macam mana? Sama tak dengan Sofia? Ni Syafiq pun cakap Sofia. Ada lagi tak? Ada kata nombor 2 cikgu, nombor 3 cikgu. Okay, ramai yang cakap nombor 1. Kita try nombor 1. So saya gantikan nombor 1. So dia jadi 2 cos kuasa 2A tolak 1. Okay, saya tengok penyebut dia dah sama. Saya boleh combinekan penyebut dia jadi 1. So 2 sin A cos A. Okay, atas ni saya combine. Tengah-tengah tanda tambah. So saya tak ada masalah nak risau sangat. So 1 tambah 2 cos kuasa 2A tolak 1. Okay, 1 dengan tolak 1 ni akan cancel. So tinggallah 2 cos kuasa 2A dengan bawah tu.
Okay, so saya boleh cancelkan cost lah. Ini dalam bentuk produk juga ni. Dua cost A tak ada tambah-tambah pun. So saya boleh cancel. Saya cancelkan cost A. Atas tu cancelkan satu je sebab dia ada kuasa dua. So dia dua ni pun boleh cancel. So tinggallah cos A atas, bawah tinggal sin A. So cos A per sin ni dapat cot lah. Cot A. Okay, so samalah left hand side is equal to right hand side. Okay, boleh? Saya laju sangat ke? Kalau boleh tolong raise hand. Okey, so turunkan tangan awak. So kita ada satu lagi soalan pembuktian. Set 2x sama cot x tambah tan x, cot x tolak tan x. So kita kena ambil right hand side untuk this time, right hand side. Okey, cot x tambah tan x per cot x tolak tan x. Okey, ini kita kena guna identiti dululah, identiti trigonometri. Okey, kita gunakan cot. Cot tu kita tukar. Cot ialah satu per tangent. Satu per tangent bermaksud cos per sin. So tukar kat situ cos per sin, tangent sin per cos. Okay, so ada pecahan. Atas pecahan, bawah pecahan. So samakan penyebut dia. Di atas ni saya samakan penyebut. Saya tulis sekali je sin x cos x. Bawah pun sama sin x cos x. Okay, sin x cos x ni darab dengan cos. Ini pun darab dengan cos. Yang ini darab dengan sin. Yang ini darab dengan sin. So dia akan jadi cos kuasa 2x tambah sin kuasa 2x. Di bawah pun sama. So ini darab dengan cos, sini darab dengan cos, sini darab dengan sin, sini darab dengan sin. So ini akan jadi cos kuasa 2x tolak sin kuasa 2x. Okay, so per. Yang ini akhirnya kalau awak buat bahagi, tukar jadi darab, kemudian terbalikkan penyangka dengan penyebut, sin x dengan cos x ni akan cancel each other. Okay, saya tak nak tunjuklah benda tu kan. Nanti kalau awak tak percaya cakap saya, awak try lah. Okay, so cos kuasa 2x tambah sin kuasa 2x ialah rumus identiti asas lah. Jawapan dia ialah 1. So atas ni jawapan dia 1. 1 per 1 sebab awak dah cancel kan kat sini kan. So atas tu memang 1. So bawah tinggal lah cos kuasa 2x tolak sin kuasa 2x. So ini adalah rumus untuk berganda. So 1 per cos 2A. Eh 2A pula. 2X. Ha, macam ni lah saya silap ni. Kalau macam ni dah buat cantik atas bawah salah macam ni akan hilang lah markah awak eh. So hati-hati jangan careless. So 1 per cos 2X ni samalah dengan sec 2X. So left hand side is equal to right hand side. Okay, boleh? Faham? Kalau tak boleh ikut langsung, raise hand. Ha. Tadi siapa dah ada tekan raise hand tu? Dia tak habiskan ayat, saya tak habiskan ayat tu tekan raise hand. Lain kali tunggu cikgu cakap. Turun tangan awak tu. Siapa yang tak boleh langsung, tak faham langsung cikgu awak buat apa merepek meraban kat sini, tolong raise hand. Okay, tak ada orang raise hand. Okay. So settle soalan nombor 3, pembuktian. Okey, nombor 4. Okey, nombor 4 bukan pembuktian dah. Okay, kita tengok soalan nombor 4. Baca soalan nombor 4 tu. Diberi sin x sama dengan 4/5 dengan x ialah sudut tirus dan sin y ialah 5/13 dengan y ialah sudut cakar. Cari coset 2x. Okey, ni sama macam latihan yang saya bagi sebelum ni. Cuma kat sini kita gunakan sudut berganda. Okay, apa yang awak patut buat? Nombor satu, awaklah kenal pasti kat mana X, kat mana Y. Okay, awak tengok dulu dia punya nisbah trigo. So nisbah trigo bagi sin X lah 4/5. Positif 4/5. Ini sin, ini positif.
nisbah trigo dia diberi positif. So, bila awak tengok positif, kat sukuan mana dia berada? Tolong respon dekat ruangan komen. Azad Yaman kata satu. Sofia kata satu. Okay, saya tukar balik soalan saya. Saya refresh saya. Okay, dengan menggunakan maklumat, sin X sama dengan 4 per 5, X tu berada di kuadran mana? Yes, baru dapat jawapan yang betul, yang tepat lah. Aiman Syafiq Faiz dengan Aina kata sukuan satu dan sukuan yang kedua betul. Okay. Next baru kita tengok syarat kedua. Sudut tirus. So sudut tirus berada di sukuan nombor satu. Kurang pada 90. So satu dengan dua yang mana sama. So sama ni satu lah. So kita akan konkludkan yang dia berada di sukuan pertama. Okay, next kita tengok Y pula. Sudut yang berbeza eh. X satu sudut, Y satu lagi sudut. Okay, sin Y 5/13. Positif juga sukuan satu dengan dua juga. Okay, sudut cakar. Sudut cakar apa? Sudut cakar. Sukuan mana? Sudut cakar. Okay, Sofia, apa Azrin kata sukuan yang kedua. Yang rajin yang komen ni nampak nama yang sama je. Orang lain macam mana? Tengah goreng telur ke? Tengah suapkan adik makan ke? Ramai orang dalam ni. Yang orang yang sama je respon. Okay, so saya konkludkan sukuan kedua. Okay, so saya akan lukis sikit lah kat sini. Ini XX berada sukuan pertama. Kenapa nak lukis? Sebab nak tahu nisbah trigo yang lain. Siapa tentang, siapa sebelah, siapa hypo. X berada sukuan pertama, so saya letak sini X. Okay, so siapa hypo, siapa tentang. So tentang, sign lah tentang bagi hypo. So sini akan jadi 4. Hypo 5, so sebelah akan jadi 3. Satu lagi saya lakarkan Y berada di sukuan yang kedua. Ini Y. So siapa tentang, siapa sebelah. Okay, sign ialah tentang berhaya dengan hypo. So tentang dia 5, hypo dia 13. So sebelah dia akan jadi 12. Okay, dah ada ni baru kita buat formula coset 2X. Okay, coset 2x. Kita gunakan identiti trigo dulu. Coset maksudnya sin. Okay, so sin 2x. So saya masukkan 2 sin A cos A ni. 2 sin x cos x. Okay, so saya akan masukkan sin x saya. Sin x kita dah bagi dalam soalan lah. 45. Nak kisah pasal positif negatif? Tak kisah sebab sukuan pertama. Okay, cos X. So, yang ni sudut X tapi di sebelah trigo dia adalah cos. Cos apa? Cos sebelah bagi hypo. So, 3/5. Okay, semua sukuan pertama semua positif. So, tak ada masalah. So, darabkan ni 1/2 darab 4/5. 4 darab 3, 12. 12 darab 2, 24. So, 1/24/25. 5 darab 5, 25. Okay, 1/24/25 bermaksud 25/24.